Wire. Seventy-two. Good. Single sideband. SWR. Good night. Wire. Four, seven, nine. Goodbye. Four, seven, nine. Information. What? Four, seven, nine. Seventy-two. Goodbye. What? Information. Four, seven, nine. 100. What? Four, seven, nine. Information. Hundred. Wire. Four, seven, nine. SWR. Wire. Good night. Hundred. Four, seven, nine. 72. Loop. Four, seven, nine. Now. CW. Loop. SWR. Four, seven, nine.
Loop. Goodbye. SWR. Loop. Four seven nine. CW. Single side band. What? Information. Loop. Good night. Four seven nine. Single side band. SWR. Off-center fed dipole. Loop. Wire. CW. Goodbye. Good. SWR. Goodbye. Good. What? Goodbye.
What? SWR. Four 7 9 3 5 9 Wire. SWR. 479. Loop. Four 7 9 100. Three 5 9 4 7 9 Loop. 479. 359. Now. 479. Good. Now. 479. Good. SWR. 479. 359. CW. 4 7 9 Information. Goodbye. 479. 72. Wire. 479. 479. Goodbye.
479. 72. 479. 4, 7, 9. Now. Information. Good. Goodbye. Loop. 88. 479. 4, 7, 9. Good. Now. Good. 88. Off-center fed dipole. 479. off-center fed dipole. 479. Single sideband. 479. Good night. 88. 72. 88. Information.479. SWR. 479. 72. 88. Off-center fed dipole.
479. Watt. 479. Wire. 479. 359. 479. 88. single side band. 72. single side band. 479. 359. 479. Good night. 479. 479. 359. single side band. 479. Information. 88. 479. CW. 479. 479. Watt. 479.
SWR. Now. 5. Good. SWR. 479. SWR. 359. Now. Loop. 479. Goodbye. Information. What? Good. 479. Off-center fed dipole. 359. Four seven nine.
Single sideband. Good night. Good night. Good. SWR. Good night. What? Single sideband. Goodbye. What? Single sideband. Single sideband. Single sideband. CW. Goodbye. Now. Good. Single sideband. Now. Good night. Wire. Single sideband. Good.
Information. Single sideband. Four, seven, nine. Three, five, nine. Four, seven, nine. Single sideband. Information. Loop. CW. Loop. Single sideband. SWR. CW. Four, seven, nine. Four, seven, nine. Good night. Four, seven, nine. Now. Single sideband. CW. Four, seven, nine. 100. Single sideband. Loop. Four, seven, nine. Four, seven, nine. Now. Three, five, nine. Good night. Off-center fed dipole. Four, seven, nine.
What? Good. Four, seven, nine. Goodbye. Good. Loop. Four, seven, nine. Wire. Four, seven, nine. Good night. Seventy-two, 100. Now, 479. SWR. Four, seven, nine. Information. Four, seven, nine. Wire. 479. Loop. 479. Off-center fed dipole. Information. 479. CW. 479. Now, off-center fed dipole. 479. 100. Single sideband. 479.
88. Single sideband. 479. 72. SWR. 359. 479. CW. 479. Good night. 479. 479. 100. Wire. 479. Good night. 359. Loop. 4 7 9. SWR. 479. Wire. 479. SWR. 479. 359. 479. 100. 479. 72. 359. Single sideband. 88. 479. 72. SWR. single sideband.
Off-center fed dipole. Watt. Information. Off-center fed dipole. Good night. Off-center fed dipole. CW. Wire. Good night. What? CW. Single side band. What? Off-center fed dipole. What?
88. Good night. Information. Good night. Now. Information. Loop. SWR. Now. Wire. Wire. CW. What? Single sideband. CW. Loop. SWR. Wire. What? Loop.
Off-center fed dipole. Loop. Wire. Wire. 479. Wire. 479. Information. 479. Information. 479. Now. 479. CW. 479. 359. Wire. 479. What? 479. CW. Now. 359. Single sideband. 72.
479. Off-center fed dipole. 479. Wire. 88. Wire. 479. Now. 479. 72 479 Loop. 479. CW. 479. Loop. 88. Good night. 479. What? Wire. 479. 72. 479. 359. 479. 479. Single sideband. 479. 479.
359. 100. 479. Off-center fed dipole. 88. Watt. 479. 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
Good night. Off center fed dipole. 479 Single side band. 479 SWR479 Goodbye. 479 Off-center fed dipole. 479 Good. 479 Now. What? Loop. 479
Good. IWR 479. Information. IWR 479. Off-center fed dipole. 479. 88. 359. 479. Loop. 479. Goodbye. 479. 'Off-center fed dipole. 72. 479. 72. Good. 479. 100. Goodbye. 479. Loop. 359. Wire. 479. What? 479. Loop.
Goodbye. Four, seven, nine. Wire. Three, five, nine. Single sideband. Four, seven, nine. Three, five, nine.